Dan daripada itu, Exco Pemuda UMNO Wan Muhammad Azri Wan Deris atau lebih dikenali sebagai Papa Gomo menafikan bahawa dia melakukan kekasaran terhadap Syed Saddiq ketika hari penamaan calon PRK Dun Semenyih. Tegas beliau, Ketua Armada Bersatu itu tidak menceritakan situasi sebenar apa yang berlaku. Saya kenal Syed Saddiq ini bukan baru daripada 2015 lagi. Jadi atas semangat saya nak selamatkan dia, saya pergi. Saya pergi, sambil saya pergi, saya kata, sabar, sabar. Sambil saya pergi ke Syed Saddiq tu. Sampai ke Syed Saddiq, saya peluk dia. Saya peluk dia, saya cakap, kau ni bodoh lah, bro. Ah, saya cakap tu, saya kata, kau ni bodoh lah, bro. Lepas tu, dia pusing, dia tengok saya, dia kata, eh, Gomo. Lepas tu, saya pun, yelah, sambil peluk dia tu, saya berjalan tu, polis beritahu, dah, Gomo, dah, stop tu. Sampai sini je. Tak payah ikut, sampai sini je.